Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat datang ke program uh, bual bicara bersama dengan uh, manifesto rakyat Pakatan Harapan Rakyat pada hari ini. Hari ini kita menampilkan uh, seorang tokoh anak muda yang uh, terkedepan di dalam isu-isu undang-undang uh, mutakhir ini bersama dengan saya adalah saudara Ahmad Zamri Asad Huzaimi yang merupakan pengarah Jabatan Undang-undang dan hak asasi manusia Dewan Pemuda Pas Malaysia selamat datang saudara Zamri. Ya, selamat terima kasih. Jadi kalau kita merujuk kepada manifesto rakyat yang diumumkan oleh Pakatan Rakyat pada 25 Februari yang lepas. Ada di dalamnya agenda berkaitan dengan reformasi institusi kehakiman, Kamar Peguam Negara SPRM dan PDRM. Jadi bersama dengan kita tokoh yang saya rasakan sesuai untuk membincangkan tentang apa yang digariskan oleh manifesto ini jadi saya mungkin nak mendapat sedikit penjelasan daripada saudara Zamri mungkin tentang apakah yang menjadi hasrat Pakatan Rakyat itu sendiri dari sudut kefahaman Tuan sebagai seorang peguam hmm. dan juga selaku pengarah Jabatan Undang-Undang dan Hak Asasi Malaysia Hak Asasi Manusia ya, Dewan Pemuda PAS Malaysia mungkin saudara sedikit, ada sedikit penjelasan Terima kasih pengusi dalam sebuah negara demokrasi ada tiga tunjang yang paling penting iaitu kehakiman yang disebut judiciary, legislatif dan juga eksekutif. Yang menjadi masalah kita sepanjang tempoh lebih 50 tahun UMNO dan Masa Nasional Mementah ialah apabila tiga cabang ini saling dipolitikkan. Itu yang menjadi satu yang uh, masalah kerana tidak ada total separation of power. Dari sudut kehakiman, apa yang kita utarakan dalam manifesto Pakatan Rakyat ini ialah di bawah teras kerajaan rakyat untuk kita mereformasikan institusi perundangan kehakiman negara dan juga kamar peguam negara yang merupakan satu nadi penting dalam bidang perundangan keadilan dalam negara Malaysia ini. Yang menjadi masalah hari ini ialah apabila institusi perundangan kehakiman dan kamar peguam negara ini dipolitikkan di, di, termasuk dalam campur tangan pihak eksekutif kerajaan yang sangat berluasa kerana Sepatutnya dalam konsep total separation of power mereka ini harus diberikan kebebasan. Ini tidak berlaku dan banyak kita lihat bagaimana dalam satu kes yang memihak kepada kerajaan, peguam negara yang diperuntukkan kuasa khas di bawah per, di bawah peruntukan perlembagaan boleh mendakwa atau tidak mendakwa selalunya membuat keputusan yang memihak kepada kerajaan. Banyak kes kita dengar kes yang melibatkan kepentingan kerajaan akhirnya di, di tidak dibawa ke muka pengadilan dan banyak kes juga kita melihat bahawa tindakan-tindakan tertentu itu tidak mencerminkan bahawa keadilan itu ditegakkan. Yang terkini ialah berkenaan dengan kes saman AES yang juga kita dalam pakatan rakyat telah masukkan aa, di dalam manifesto kita bila pakatan rakyat diberikan mandat untuk mentadbir Putrajaya antara perkara yang kita akan tekankan atau laksanakan ialah penghapusan saman AES ini dan kita kaji semula. Karena ini melibatkan satu bentuk aa, perundangan Ataupun uh, penyalahgunaan perundangan yang sangat uh, tidak memihak dan memberikan keadilan kepada uh, pihak uh, rakyat khususnya Dalam, dan, dalam isu HES ini sendiri, yeah. mungkin di mana sebenarnya yang boleh dilihat ketidakadilan itu? Ya, yeah, terima kasih Kita melihat bahawa uh, peguam negara, uh, pendawaan yang dibuat itu sangat tidak adil Dari sudut uh, saman itu sendiri, peguam-peguam uh, kami daripada Johan Juh sendiri telah membuat bantahan uh, di serentak di empat buah negeri dan uh, poin kita dari sudut perundangan itu sangat valid dan mahkamah setuju bahawa dari sudut teknikal saman itu sendiri adalah cacat dan tidak boleh dibawa ke muka pengadilan begitu juga kita melihat bahawa hukuman yang dikenakan itu sangat uh, tidak adil kerana kesalahan lain tetapi peruntukan yang digunakan di bawah akta pengadilan jalan itu lain bagaimana kamu menuduh satu kesalahan itu lain tetapi digunakan peruntukan yang lain dan ada banyak lagi kesalahan-kesalahan uh, ataupun kesilapan yang tidak sepatutnya berlaku tetapi telah berlaku. Kerana kita melihat daripada awal bahawa kerajaan tidak punya uh, satu sikap ataupun uh, tidak punya persediaan yang rapi untuk melaksanakan sistem ini, akhirnya saman dikeluarkan secara berleluasa dan dia uh, menekan rakyat. Daripada rekod yang kita ada sejak daripada pelaksanaan AES ini, baru projek perintis Suruh Penggusi, baru projek perintis hanya 14 kamera yang diletakkan keseluruhan ada lebih kurang 83 kamera baru projek berhenti 14 kamera dari bulan September sehingga bulan Januari selebih 400 ribu saman telah dikeluarkan kita uh, tegas bahawa kita tidak berkompromi kepada pesalah-pesalah lintas ini dengan keadaan negara kita banyak kejadian-kejadian kemalangan tetapi dalam masa yang sama ia harus diimbangi kerana kita tidak melihat bahawa saman ini adalah satu bentuk uh, cara penyelesaiannya kalau betul saman ini satu penyelesaian mutlak untuk mengurangkan kadar kemalangan jalan raya, kenapa sejak tahun uh, 1997 sehingga sekarang lebih 27 juta saman telah dikeluarkan oleh pihak polis, polis trafik PDRM, JPJ dan sebagainya? Tetapi kita melihat bahawa kes kemalangan jalan raya masih meningkat di negara kita. Maknanya saman ini bukan jalan penyelesaiannya. Apatah lagi dalam isu AES ini ia melibatkan a uh, pemberian kontrak kepada kroni-kroni yang ini terbukti daripada daripada uh, carian kita di di Suruhanjaya syarikat dan sebagainya dua syarikat yang diberi ini adalah didalangi ataupun di belakangnya pengembaraan ini adalah kroni-kroni AMNO -kroni daripada AMNO daripada MCA dan cara pelaksanaan technicalities meletakkan kamera itu juga sangat tidak tidak adil kerana sebagai contoh sebagai satu contoh jalan yang tiga lorong luas yang besar ...had laju ditetapkan hanya sekitar 70 km sejam. Ada jalan yang bersifat uh, bertaraf raya hanya 60 km sejam. Dan itu sebagai satu contoh. Mana mungkin dalam keadaan hari ini, dalam keadaan jalan yang besar dan lapang... ...kita boleh memandu dalam hanya sekitar 60 km sejam. Dan ada, ada juga kes uh, bila mana seorang itu telah dirakam kesalahan dia dengan uh, 90 km sejam. Kemudian keesokan harinya dipindah pula, uh, pula had laju itu yang untuk menjustifikasikan saman tersebut. Jadi ringkasnya saya sebut bahawa AES ini satu uh, pelaksanaan yang sangat tidak adil kerana ia tidak dikaji dengan semasa-masanya. Uh, betul kita nak mengurangkan kadar kejalanan kadar kemalangan lalu lintas. Betul kita setuju bahawa bahawa pengguna jalan raya di Malaysia harus didisiplinkan uh, supaya lebih berhati-hati dan berhemah sewaktu memandu tetapi bukan dengan cara uh, sebegini yang menekan rakyat dan penganugerahan kontrak itu sendiri pun amat-amat uh, kita ragui sekali. Okey, terima kasih. Okey, baik terima kasih Saudara Zamri. Hmm. Di atas penjelasan itu tadi, tapi apa lagi masalah hmm yang melanda dalam uh, institusi ke kehakiman atau institusi undang-undang kita hmm. yang mungkin saudara saudara uh, Zamri nampaklah selaku seorang peguam pengam pengamal undang-undang mungkin boleh jelaskan. Terima kasih Pengerusi. pepatah Tigers ada menyebut Justice must not only be seen, but it must be seen to be done. Uh, keadilan ini tidak hanya harus dilihat berlaku, tetapi ia mesti dilihat berlaku. Apa yang saya masukkan di sini Ialah dari sudut uh, pelaksanaan undang-undang. Rakyat rata-rata setuju uh, kalau saya sebut bahawa pelaksanaan undang-undang negara kita ini kadang-kadang double standard sifatnya. Undang-undang yang sama, tetapi apabila ia berlaku kepada pihak kerajaan, seolah-olah sama ada ia diabaikan ataupun diberikan hukuman yang sangat ringan tetapi dalam masa yang sama undang-undang yang sama juga bila berlaku kepada contohnya pihak-pihak yang uh, tidak uh, sefahaman dengan kerajaan dari segi uh, politik, ideologi dan sebagainya ataupun daripada rakyat biasa ia diberikan hukuman yang sangat besar saya ambil contoh kita ada kes yang berlaku melibatkan uh, rasuah bilion ringgit uh, rasuah jutaan ringgit tetapi hukuman yang diberikan sangat minimum sehingga boleh dibebaskan dengan jaminan tetapi dalam masa yang sama kita membaca hampir setiap hari di dada-dada Akbar bagaimana rakyat-rakyat bawahan yang mencuri di mencuri susu anak, mencuri seluar, alat makeup di pasar raya dan sebagainya tetapi dikenakan hukuman yang sangat tinggi sehingga penjara dan sebagainya Ter, nampak tidak begitu adil di kacamata masyarakat kerana uh, satu prinsip asas dalam uh, pelanggaran tuan ialah equality before the law kesaksamaan di sisi undang-undang Ya, kita setuju bahawa penjenayah harus dihadapkan ke muka pengadilan Itu prinsip asasnya Tetapi dalam masa yang sama Kita tidak boleh setuju Bila mana kesalahan itu berlaku pada pihak Yang uh, di pihak kerajaan Seolah-olah uh, mereka ini uh, Diberi perlindungan uh, Diberi perlindungan Banyak kes Umpamanya dalam kes rasuah Jerung-jerung terlepas begitu saja Sedangkan ikan bilis Polis di jalanan yang menerima rasuah RM100-RM200 dikenakan hukuman yang tinggi Tetapi rakyat melihat Bahawa rompakan negara hasil negara, rasuah yang memang jelas nyata, peguam negara tidak ambil tindakan, sebab itu saya tegaskan apa yang saya cakap di awal tadi antara intipati penting yang kita nak masukkan dalam manifesto kita dan yang kita akan laksanakan bila mana Pakatan Rakyat diberi mandat di Putrajaya, ialah untuk kita mereformasikan kamar peguam negara ha, bagi me, bagi memberikan keadilan untuk semua, tidak kira siapalah ha, kita biasa mendengar sirah Nabi SAW bagaimana Nabi sebut kalau anakku Fatimah di hukum uh, di daripada aku akan potong tangannya ini satu uh, betul ataupun satu uh, prinsip keadilan yang nabi sebagai seorang ketua negara pun laksanakan hmm. uh, tetapi tidak berlaku dan kita melihat makin lama makin lama rakyat seolah-olahnya ditindas uh, belum lagi kita sebut ruang untuk rakyat membela diri dengan uh, kos kepeguaman yang tinggi dan sebagainya seolah-olah so, hari ini kita melihat pengusir Uh, mereka yang berada di kedudukan yang tinggi uh, Boleh uh, mendapatkan Peguam-peguam dengan bayaran yang lumayan Dan bebas Tetapi rakyat yang tidak ada Hanya cukup sekadar kais pagi makan pagi Cukup sekadar untuk keluarga Bila bersalah tidak mempunyai peluang begitu Ya betul kita ada Yayasan bantuan guaman dan sebagainya Tetapi apakah uh, ini Mampu untuk menyelesaikan semua permasalahan ini Sebab itu kita tegaskan dalam teras kerajaan rakyat yang kita nyatakan Dalam manifesto pakatan Harapan rakyat ini antara perkara Penting yang kita nak uh, Lakukan ialah mereformasi sistem perundangan supaya Kehakiman ini adil pada semua Adil pada semua rakyat Dan pihak atasan okay, Terima kasih kepada saudara Zamri Kerana kesudian Beliau untuk hadir bersama-sama dengan kita Walaupun dalam masa yang singkat Dengan kesibukan beliau Kita menghargai setiap Uh, ruang inci masa yang telah diberikan bersama-sama dengan kita dan nah, alhamdulillah insya-Allah kita akan bersama beliau lagi dalam topik-topik uh, dan bicara-bicara kita selepas ini. Terima kasih diucapkan. Terima kasih. Selamat.